Assalamualaikum, bertemu lagi kita di channel Unlimited Bonsai bersama saya Iman. Kali ini kita akan wiring satu pokok bluebell. Satu pokok bluebell. Kita tahu kita akan buat konsep apa. Tetapi alat-alat yang kita perlukan adalah cutter, gunting dan dawai ni. Dawai ni boleh beli dekat Shopee. Saiz yang saya gunakan kali ini adalah 2mm, 2.0 mm. Jom kita mulakan. Mula-mula kita buang dahan yang tidak diperlukan, bahan-bahan yang tidak perlu, ataupun dahan-dahan yang menyemak. So kita buang-buang dahan yang tidak diperlukan.
Alright, untuk dahan yang lebih kecil saya akan gunakan dawai yang lebih kecil. Alright. Alright, itu saja untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. Okey lah.